Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum murid-murid. Alhamdulillah, bagi pelajaran Tauhid pada kali ini, Cikgu akan sambung lagi tajuk pelajaran yang sebelumnya, yang mana masih lagi tentang percaya kepada Rasul-Rasul Allah. Tapi pada hari ini, kita ni lebih fokus kepada tajuk tentang tugas-tugas Rasul. Pada pelajaran lepas, cikgu sudah menerangkan tentang nama-nama Rasul yang wajib diketahui, iaitu ada 25 Rasul. Kamu sudah belajar. Jadi pada hari ini tentang tugas-tugas Rasul. Apa tugas-tugas Rasul itu? Baik, cuba lihat di sana. Tugas-tugas Rasul itu banyak. Antaranya yang pertama, mengajar manusia supaya berbuat baik dan berakhlak mulia. Dua, memimpin manusia tentang kehidupan bermasyarakat. Tiga, mengajar manusia cara beribadat dengan betul. Kemudian yang keempat, membawa berita gembira bagi yang berbuat baik dan berita duka bagi yang berbuat jahat. Kemudian yang kelima, menjelaskan hal-hal hari akhirat. Kemudian yang keenam, menerangkan ajaran wahyu dan perbezaan antara akal dan nafsu. Jadi itu antara tugas-tugas Rasulullah. Jadi tugas-tugas Rasulullah ni bukannya mudah. Bukannya kalau manusia biasa yang melakukan tugas-tugas Rasulullah ni memang tidak akan terdaya. Sebab itu Rasulullah ni adalah insan yang terpilih, manusia yang terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjalankan tugas-tugas yang beratnya. Baik. Kemudian cikgu teruskan muka surat yang ke-8, iaitu dalil diutus Rasul. Dalil ini maksudnya bukti. Bukti yang mana memang ada di dalam Al-Quran tentang Rasul ini memang ada diutus di muka bumi ini. Jadi bukannya apa yang cikgu terangkan ini bukannya rekaan ataupun percakapan daripada Nabi, tetapi adalah datangnya daripada Allah sendiri. Allah yang menyatakan di dalam Al-Quran tentang Rasul itu memang wujud, memang ada diutus di muka bumi ini. Baik, cikgu akan bacakan ayatnya. Kamu ikut sama-sama cikgu membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna linnas على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud Rasul-Rasul, yakni yang kami telah utuskan itu semuanya pembawa khabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan pembawa amaran, yakni kepada orang-orang yang kafir dan yang mengerjakan maksiat, supaya tidak ada bagi manusia sesuatu hujah atau sebarang alasan untuk berdalih pada hari kiamat kelak terhadap Allah Subhanahu Wa Taala sesudah mengutuskan Rasul itu. Dan ingatlah, Allah Subhanahu Wa Taala Maha Berkuasa lagi Maha Bijaksana. Surah An-Nisa ayat 165. Jadi sudah terbukti di dalam Al-Quran
Allah ada menyatakan bahawa uh, Rasul-Rasul ini adalah pembawa kabar gembira kepada orang yang beriman, dan pembawa amaran ataupun kabar duka kepada orang yang kafir dan yang mengerjakan perbuatan maksiat. Supaya apa tu? Supaya tidak ada bagi manusia sesuatu hujah pun ataupun sebagai sebarang alasan pun untuk berdalih pada hari kiamat kelak. Di hari kiamat sekarang ada alasan indah tahu, sebab Rasul sudah kena utus untuk menyampaikan pasal berita gembira sama berita duka ni. Dia ada alasan sekarang terhadap Allah, di depan Allah nanti aku indah tahu tentang perkara ni, pasal sudah diutuskan Rasul ke muka bumi ni. Jadi buktinya sudah Allah sendiri menyatakan dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 165 tentang kewujudan ataupun Rasul ini memang ada diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke muka bumi ini untuk mengajar manusia tentang akhirat dan sebagainya. Jadi itu adalah antara apa yang dapat cikgu sampaikan pada hari ini, yang mana kamu sudah belajar tadi, cikgu terangkan tadi tentang tugas-tugas Rasul. Jadi apa yang cikgu harapkan, mudah-mudahan apa yang cikgu sampaikan ini dapat dipahami dan mudah-mudahan kita ni sebagai manusia, sebagai umat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang disampaikan itu kita ni lakukan, kita ni taati, dan apa yang dilarang kita ni jauhi. Itulah pesanan-pesanan yang Rasul sampaikan arah kita ni. Jadi kita ni mesti buat, dan kita ni mesti tinggalkan apa yang dilarang. Baik, jadi sampai sana saja yang dapat cikgu terangkan tentang tajuk mengenai dengan tugas-tugas Rasul dan dalil yang ada di dalam Al-Quran tentang Rasul itu memang wujud dan diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke muka bumi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.